Of Iron Man, aka lebih sampai dua orang dah. Headshot. I need double kill. Babi. Nama babi di sana. Alla bordo. Babi, satu hit. Never menipu. Babi namo. Headshot. Eh, satu hit. Nipu. Tidak deh. Mana? Dah belah babi. Oh,
Hey! May ting pa din eh. Bodo lah. Ih, babi lajunya. Ya lah, tu hit. Dah ada bodoh lah, tu hit gila. Babi satu hit lagi. Benda ni takde pun satu hit. Tengok satu hit lagi, menipu bodoh budak ni. Tak ada satu hit tu berat. Apa je lah satu hit. Ultra kill. Tak kena. Victorious. Yeah.